أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang memberikan kita masa dan kesempatan, nikmat iman dan Islam, nikmat masa lapang dan kesihatan untuk kita sama-sama berada hari ini dalam ruangan solat Masjid Tengku Ampuan Jemaah untuk sama-sama kita berbincang dan berdiskusi tentang buku kita Rahsia Wanita Syurga. Dan kita sampai ke muka surat 132 dalam bab yang ke-6 mengenai dengan menghargai pemberian. Baik, dalam surat 132 tentang menghargai pemberian, kita tengok balik hadis dia sikit. Hadis ni tentang pesanan Nabi SAW kepada kaum muslimat. Nabi sebut, ya nisa al-muslimat la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsina syatin. Wahai sekalian wanita muslimah, janganlah sekali-kali kalian meremehkan pemberian seorang jiran kepada jirannya walaupun sekadar kuku kambing. Baik, dan kita dah tengok bincang sebelum ni kan, maknanya itu adalah satu pendidikan kepada wanita. Salah satunya adalah disebabkan wanita ini sangat dekat kaitannya dengan urusan hadiah, urusan pemberian. Maka dengan itu Nabi mengingatkan wanita, walaupun peringatan itu bukan sekadar untuk wanita tetapi juga termasuk lelaki, cuma khusus kepada wanita sebab ini urusan yang lebih banyak berkaitan dengan wanita. Baik, muka surat 132 tentang menghargai pemberian, kita tengok dinyatakan dalam hadis bab ini agar manusia tidak memandang remeh kepada suatu pemberian walaupun hanya dengan kuku kambing, sama ada ketika dia hendak memberi atau ketika dia sedang menerima. Adapun kuku kambing yang disebut dalam hadis tersebut bukanlah bermaksud dengan erti sebenar, tetapi ia adalah suatu perumpamaan untuk menggambarkan betapa sedikitnya pemberian tersebut dan betapa tidak bernilainya ia di mata manusia. Namun seorang mukmin tetap perlu menghargainya. Pada hakikatnya tidak ada sesiapa pun dari kalangan bangsa Arab pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam yang pernah memberi kuku kambing kepada orang lain kerana ia tidak boleh digunakan untuk sebarang tujuan. Jadi kita faham hadis ni memang bukan maksud dia betul-betul bagi kuku kambing ke orang. Orang Arab sendiri pun tak pakai kuku kambing, tapi nak bagi tahu kata walaupun pemberian itu adalah sampah, kita kata kuku kambing kalau kita dapat memang buang lah, walaupun ianya sampah tetap kena hargai. Hargai pemberian dengan cara-cara yang diajarkan dalam Islam. Baik, ada satu situasi di mana Sayyidatina Aisyah satu ketika pernah memberi 2 biji anggur kepada orang yang datang untuk meminta sedekah. Baik, 2 biji anggur. Kemudian waktu tu Aisyah ada bersama dengan ahli keluarga dia, dan ahli keluarga dia bila tengok Sayyidatina Aisyah bagi 2 biji anggur, maka dijeling-jeling lah, macam kita lah, kalau tiba-tiba kita duduk ramai-ramai sembang-sembang, ada saudara kita tu bagi sedekah ke orang 2 butir anggur, 2 biji tu 2 butir tu lah, bukan 2 gugus. Biji anggur, buah anggur yang kecil-kecil tu lah, 2 ketul dibagikan dekat orang. Maka kita pun mulalah jeling-jeling, ada ke patut bagi benda tu? Tapi kalau fikir logik balik, mujur dia bagi daripada kita tengah-tengah tak bagi apa, lebih baik dia yang bagi. Baik, jadi bila keadaannya macam tu, maka bila dijeling-jeling oleh saudara-saudara Sayyidatina Aisyah pada masa tu, Sayyidatina Aisyah jawab, la tu'jibna fakam fiha min mithqali dzarah. Dia kata, janganlah kalian merasa hairan, maka berapa zarahkah berat 2 biji anggur ini. Baik, maksudnya istilah kalau bahasa kita, dia kata apa tengok-tengok. Tahu tak 2 biji anggur ni berat dia berapa banyak di sisi Allah? Sebab Allah itu menghitung bukan pakai gram, bukan pakai kilo,
bukan pakai miligram, tak. Allah menghitung, membilang setiap amal kita tu pakai zarah. Zarah ni maknanya bahasa moden kita sebut molekul atau atom. Siapa pernah nampak atom ni gelas ni? Siapa boleh nampak atom dia? Tak nampak. Siapa nampak? Kalau nampak maknanya mata dia bukan mata manusia. Kan? Mungkin mata dia mata lalat, kan? Atau dia memang mata dia dah pasang mikroskop, kan? Dia boleh tengok benda yang hanya nampak di bawah mikroskop. Mata kita memang tak nampak molekul. Sebab itu manusia kalau menilai perbuatan orang, selalu kita menilai dengan mata kasar. Jadi kena perbuatan tu besar baru kita nampak nilai dia. Kalau kecil kita tak nampak. Dan kalau orang tu sekadar senyum kat kita, kita rasa normal lah, biasalah orang senyum. Tapi Allah menilai benda tu dengan sangat besar, sehingga Allah memberikan ganjaran yang sangat besar walaupun sekadar memberikan senyuman pada teman kita, pada sahabat-sahabat kita. Jadi Allah tu menilai dengan biji zarah. Ada banyak ayat-ayat Quran yang menyebutkan seumpama tu juga, kan? Yang mengatakan bahawa Allah itu menghitung sama ada dosa atau pahala itu pada bilangan zarah dia. Jadi maknanya satu biji anggur ada berapa molekul dalam tu? Banyak, tak terkira, kan? Jadi kan maknanya kita kata walaupun sekadar itu yang Allah nilai, tetap juga apa yang ada dalam hati. Jadi ketika memberikan 2 biji anggur, apa yang ada dalam hati dia? Baik, itulah yang dikatakan innallaha yanzuru ila qulubikum, kan? Kata Allah itu innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum. Yang dikatakan Allah tidak memandang kepada fizikal kamu, kepada tubuh badan kamu, tapi Allah pandang kepada hati kamu. Ini hati-hati. Ada yang ambil hujah, kata yang penting hati saya baik, kan? Saya buatlah perangai apa pun, janji hati baik, sebab Allah tengok hati, kan? Nak buat apa ibadat-ibadat banyak-banyak ni, yang penting hati, kan? Tak payah duk solat banyak-banyak, yang penting hati. Yang lagi malang lagi, tak payah solat, yang penting hati solat. Kita pun tak tahu hati solat macam mana cara, kan? Tapi di sini kena faham konsep bahawa maknanya Allah melihat kepada hati kita, dengan makna kata tetap saja amal ibadah itu kita amalkan, tapi yang Allah nak tengok ketika kita melakukan amal ibadah itu, apa ada dalam hati kita. Ada orang solat tapi dalam hatinya nak tunjuk ke orang. Yang tu yang Allah tengok, yang dalam hati. Solat tu sebagai alat bantu saja kepada pertambahan amalan kita, pahala yang Allah nak bagi. Tetap kena ada ibadah-ibadah juga. Jadi ada orang solat memang untuk Allah, ada orang solat sebab ada orang tengok, ada orang solat sebab tadi masa datang tak plan nak solat, tiba-tiba kawan sebut, solat kejap lah, kita pun terikut, kan? Jadi maknanya solat tu ada banyak sebab. Ada yang dah duduk elok-elok, kan, tak plan nak solat, tiba-tiba orang keliling semua solat, siap pandang kita lagi, kan? Kita duduk tak bangun-bangun, kan? Akhirnya kita pun bangun solat sebab malu ke orang. Maknanya apa ada dalam hati yang Allah nilai, kan? Jadi itu yang dikatakan Allah melihat kepada hati, tapi tetap kena diiringi dengan perbuatan amal ibadah. Macam mana Allah nak tengok hati kalau amal ibadahnya tak ada, kan? Misal kita tak pernah sedekah, Allah nak tengok hati kita tu ikhlas. Macam mana kalau kita tak pernah buktikan keikhlasan kita melalui perbuatan kita? Maka itulah faedah dan manfaat besar yang ada pada penciptaan tubuh badan kita. Kenapa Allah ciptakan fizikal? Allah ciptakan kepada manusia itu ada fizikal, ada tubuh badan, ada mata, ada tangan, ada kaki. Itu fungsinya adalah untuk melaksanakan ibadah. Tapi ibadah ini tidak bernilai di sisi Allah kalau hatinya rosak. Dia datang kemudian hati tu. Jadi satu tipu daya syaitan juga adalah ketika mana dia mengatakan kau kalau tak ikhlas tak payah buatlah, kan? Kalau nanti mula terfikir apa orang kata, tak payah buatlah. Nak sedekah nanti orang tengok hilang ikhlas, tak payah buatlah. Ini pun satu tipu daya, sebab kita disuruh untuk tetap melakukan amal kebaikan. Soal hati datang kemudian, kan? Baru ni pun ada lagi